dalam ayat lain pula Allah Ta'ala kata manusia ni jadi daripada air benih. Air pula dah Allah Ta'ala sebut daripada benih manusia dijadikan. Min nutfatin amsyajin nabtalih, daripada air mani pula dah. Mari dalam ayat ni pula Allah Ta'ala sebut daripada alaq, min alaq, daripada segumpal tanah. Dalam ayat lain pula Allah Ta'ala sebut mudghah pula, daripada seketul daging pula dah. Mana satu yang betul ni? Kejap tanah, kejap darah, kejap air mani, kejap seketul daging, kejap seketul darah, segumpal darah. Subhanallah, Masya Allah, tuan-tuan. Itulah asal kejadian manusia. Berkali-kali Allah ceritakan proses kejadian manusia. Satu benda yang ajaib yang Allah Ta'ala ciptakan manusia daripada tanah. Boleh jadi Nabi Adam. Allah sebut benda ni dalam Al-Quran juga, dalam surah Al-A'raf. Laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis lam yakum minas sajidin, kata Allah. Kami yang menciptakan kamu dan kami yang membentuk kamu, thumma sawwarnakum, kami yang membentuk rupa kamu, kata Allah. Mata macam mana, hidung macam mana, telinga lagu mana, kepala lagu mana, semua macam mana. Kemudian kata Allah, kami perintahkan malaikat sujud pada Adam. Semua sujud melainkan iblis. Daripada tanah Allah bentuk manusia. Sebab tu kita ni jangan duk belagak dengan tanah. Asal kita daripada tanah. Kadang-kadang anak masuk dalam rumah kaki berseluk. Masuk tak basuh kaki terus jalan. Hoi, kotor rumah aku. Selut. Awak tu pun asal pada selut, cakap banyak. Kamu tu pun asal pada tanah. Belagak tang mana kita ni. Yang kedua kata Allah, manusia tu pula daripada Adam tadi bercambaknya jadi manusia. Bila bercantumnya benih, nama dia nutfah, air mani. Berkali-kali Allah Ta'ala sebut dalam Quran tentang nutfah. Hak tadi Allah Ta'ala sebut kamu tu daripada tanah, jangan duduk belagak. Tempat dipijak, tempat digali, tempat dibuang, tanah tu asal kamu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Dari tanah kamu dijadi, kepada tanah dimasukkan kamu, daripada tanah nanti juga kamu dikeluarkan. Belagak kamu ni. Kemudian Allah sebut pula air mani. Berkali-kali Allah sebut tentang air mani. Kenapa air mani itu disebut sebagai air yang hina? Apa makna air yang hina? Ni nama dia air drinking water, air minuman. Kalau saya bagi pada Tok Imam ni, Tok Imam minum. Pasal apa? Air minuman. Kalau dalam botol ni air mani, minumlah Tuan Imam. Air apa ni Ustaz? Air mani, Presalemen. Tobat lahum dia balik kat saya balik. Air yang tak dikehendaki, air yang tak laku, air yang orang tak mau. Itulah asal kita belagak. Asal daripada air yang tak laku, belagak. Bukan maknanya air tu hina. Daripada segi najis, bukan. Orang tak mau. Tak laku. No, di luar no. Sahabat-sahabat kita duk buka bazar gerai apa semua. Ada yang meniaga air balang. 5 balang. Air oren, air bandung, air boba, air sirap. Balang nombor 5 air mani. Agak-agak mana habis tu. Ada orang-orang sebut air sirap, air sirap, air sirap. Air kelapa, air kelapa, air kelapa. Cuba dia sebut air mani, air mani, air mani. Orang tengok dia ni gila apa kah? Itulah asal kita. Allah duk sebut benda tu berkali-kali supaya kita ni merendahkan sombong kita. Aku orang kaya, jangan belagak asal air mani. Aku orang cantik, jangan sombong asal air mani. Aku orang pandai, jangan belagaklah asal air mani. Habis. Tunduk semua dia. Allah nak menundukkan kita. Kemudian dalam ayat ni pula Allah kata manusia ni daripada seketul darah, segumpal darah, daripada darah. Macam mana tuan-tuan daripada darah dia naik segumpal jadi seketul daging pula. Darah-darah tadi dia dibeku jadi daging. Daripada daging jadi tulang. Tulang dibalut oleh daging dibentukkan dalam rahim. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, kata Allah. Dialah yang membentuk kamu menjadi manusia dengan rupanya dalam rahim ibu-ibu kamu. Masya Allah. Duduk dalam rahim di perang 9 tahun, 9 bulan. Duduk dalam 9 bulan dalam rahim ibu di perang. Kata Allah, aku yang membentukkan rupa kamu. Huwallazi yusawwirukum. Yusawwir, dia yang menggambarkan, yang membentuk, yang mencorak muka kita lagu mana, bentuk kita lagu mana, dalam rahim ibu. Sebab tu haram menghina orang. Tak padan dengan hidung kembang, haram. Tak padan dengan telinga capang, haram. Tak padan dengan hitam berkilat, haram. Tak padan dengan mulut beluah bagi telinga, haram. Bukan dia yang minta macam tu. Kata Allah, Allah yang bentukkan dia macam itu. Yang kita piduk kutuk dia pasal apa? Berdosa. Kata Allah, aku yang jadikan kamu daripada alaq. Sains tak boleh bagi jawapan. Macam mana darah boleh jadi orang? Macam mana daging boleh jadi orang? Macam mana air mani boleh jadi orang? Sains tak boleh bagi jawapan. Tuan-tuan ambil air mani dalam botol, tunggu 9 bulan, bilalah nak jadi orang? Taubatlah hum tak jadi ya. Sebab tu kuasa manusia dia terhad, dia tak boleh nak lawan kuasa Tuhan. Kemudian kata Allah, Iqra wa rabbukal akram. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang maha mulia. Tuan-tuan yang saya hormati, setiap satu ilmu bacalah dengan nama Tuhan. Maka ulama-ulama kata ilmu yang awal-awal kena pelajari ialah ilmu mengenal Tuhan. Awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal dalam agama ialah kenal Tuhan. Sebab tu ulama-ulama sebut benda tu. Belajar dulu sifat 20, belajar dulu tauhid, belajar dulu sifat 20. Hari ni orang tak nak belajar sifat 20. Dia kata sifat 20 ni berasal daripada falsafah Yunan. Masa bila Yunan pula? Sifat 20 tu ilmu yang dikutip, dikumpul, diajar, dijadikan sebagai sebuah pelajaran berdasarkan pada Quran dan hadis. Dia kata Nabi tak pernah ajar sifat 20. Zaman mana ada zaman sifat 20? Nabi juga tak pernah mengajar pada kita Al-Quran tu ada baris, ada titik. Cuba tuan-tuan tengok Al-Quran sekarang ni, bukan setakat ada baris, ada titik. Makna pun ada dalam Quran. Al-Quran bukan setakat ada baris, ada titik. Al-Quran tu pula ada warna-warni lagi. Ada zaman Nabi Al-Quran warna-warni. Ada Al-Quran zaman Nabi baris 2 atas, baris 2 bawah, baris 2 depan? Tak ada. Kalaulah zaman Nabi punya Quran tak di masjid ni, seorang pun tak erti baca. Ya, tak ada titik, ba tak ada titik, pakcik baca pakcik. Tetapi ulama-ulama lah yang membariskan Al-Quran supaya orang kita boleh baca Quran. Orang Cina boleh baca, orang Indon boleh baca, orang India boleh baca. Adakah kita nak kata bahawa Al-Quran ini bid'ah? Zaman sekarang tak ada, zaman Nabi tak ada ni. Zaman sekarang pasal bahawa Quran macam ni, aku nak ikut Nabi punya. Silakan. Hampir balik Quran yang ada di rumah Hafsah, pi balik Quran yang ada di museum di Turki tu, ambil Quran zaman tu baca. Sampai sudah tak boleh baca. Bukannya dia tulisan macam kita sekarang ni. Ulama-ulama dhab dia tuliskan baris tu, memudahkan kita baca. Begitulah dengan akidah, dengan tauhid, dia susunkan benda-benda ini supaya kita boleh tahu apa dia sifat Tuhan, apa sifat yang wajib pada Allah dan sebagainya, apa yang boleh jadi kafir, apa yang boleh jadi murtad dan sebagainya, supaya kita jadi elok. Yalah ustaz, tadi ustaz kata belajar sifat 20. Ya, adakah Allah yang maha kuasa hanya ada 20 sifat? Adakah Allah tu hanya ada 20 sifat ustaz? Dah ham belajar sifat 20 di mana? Yang kata 20 sifat tu. Tadi juga Ustaz kata sifat 20. Sebab tu hang masuk kelas. Pi tadah kitab. Pi mengaji dengan Ustaz. Sebelum Ustaz tu baca kitab. Sebelum dia hurai. Dia kata apa? Adapun sifat yang wajib kepada Allah tidak terhingga banyaknya. Tetapi yang wajib diingati hanya 20 sifat. Masa bila Ustaz tu kata Allah ada 20 sifat? Dia kata sifat yang wajib yang ada pada Allah tak terhingga banyaknya. Tetapi kita hanya kena ingat 20 sifat. Pasal apa 20? Pasal 20 sifat itulah diletakkan di dalam Al-Quran. Ulama petik bu sini, ulama petik bu sini, ulama ambil sini jadi 20. Serupalah dengan malaikat. Nama-nama malaikat ni beribu-ribu tak nama nak ingat. Malaikat bukan 10 orang, tapi yang wajib diingat 10 malaikat. Bukan maknanya malaikat tu cuma ada 10. Bersepah malaikat, tak berapa bilion, trilion kita pun tak tahu. Serupalah dengan Nabi, beratus ribu. Dalam 100,000 lebih Nabi tu, yang wajib kau ingat 25 orang Rasul. Kalaulah disuruh ingat 124,000 Nabi, tobatlah hum tu haji tak hafal. Belajarlah betul-betul. Bukan Allah tu ada 20 sifat. Yang kena ingat 20 sahaja. Nak kata bodoh cerdik.